Apa itu metamfetamin? Metamfetamin ialah dadah ransel jenis amfetamin yang digunakan untuk merawat ADHD, narkolepsi dan obesiti. Namun, ramai yang menyalahgunakan metamfetamin kerana ia boleh memberikan rasa euforia, rasa bertenaga dan meningkatkan daya tumpuan. Mari kita lihat statistik penyalahgunaan dadah di Malaysia pada tahun 2019, sumber daripada Agensi Anti Dadah Kebangsaan ataupun AADK Malaysia. Pada tahun 2019, AADK telah mencatatkan bahawa majoriti penagih dadah berada dalam lingkungan usia belia iaitu 19 tahun sehingga 49 tahun. Manakala dadah yang sering disalahgunakan pula adalah amfetamin type stimulants ataupun ABS. Contoh dadah daripada kategori ABS ataupun amfetamin type stimulants ialah amfetamin, metamfetamin, efedrin dan pseudoephedrin. Walaupun kes penagihan dadah di Malaysia masih lagi terkawal, ini bukanlah satu perkara yang wajar dipandang enteng atau diambil ringan oleh masyarakat. Justeru, pelbagai langkah perlulah diambil untuk membendung masalah ini daripada menular dalam kalangan masyarakat. Seterusnya, kita akan membincangkan punca-punca penyalahgunaan metamfetamin. Menurut AADK, pengaruh rakan merupakan faktor utama yang mendorong penyalahgunaan metamfetamin dengan merangkumi 52.51% kes. Ini disebabkan penggunaan dadah dianggap sebagai cara untuk menyesuaikan diri dengan rakan sebaya. Seterusnya, 18.58% kes menunjukkan perasaan ingin tahu sebagai faktor penyalahgunaan metamfetamin. Hal ini kerana bereksperimen dengan dadah dan alkohol dilihat sebagai sebahagian daripada penerokaan identiti. Tambahan pula, metamfetamin memberikan rasa keseronokan kepada pengguna dan dilihat dalam 13.27% kes kerana dadah ini merangsang sistem saraf pusat dan menimbulkan perasaan euforia. Selain itu, penyalahgunaan metamfetamin juga berpunca dari tekanan jiwa, menahan sakit, rangsangan dan juga secara tidak sengaja. Selain daripada pihak kerajaan, masyarakat juga memainkan peranan yang penting dalam usaha memerangi gejala penyalahgunaan metamfetamin yang semakin serius di negara kita. Ibu bapa perlulah memberikan didikan agama dan moral yang mencukupi kepada anak-anak sejak kecil lagi supaya mereka dapat membezakan antara intan dengan permata dan menjauhkan diri mereka daripada dadah. Dengan adanya ilmu yang mencukupi, sudah tentu mereka tidak akan dipengaruhi oleh rakan-rakan yang negatif dan melibatkan diri dalam gejala penyalahgunaan dadah. Contohnya, tengok aksi di atas di mana seorang mendorong kawannya untuk mengambil dadah tetapi kawan dia kata tidak kepada dadah. Selain itu, pihak sekolah juga haruslah memberikan ilmu pengetahuan yang mencukupi secara saintifik tentang penyalahgunaan dadah dan impak negatifnya dalam kalangan pelajar. Hal ini supaya mereka dapat menyedari bahawa betapa bahayanya perbuatan penyalahgunaan dadah disebabkan perasaan ingin tahu atau semata-mata untuk tujuan keseronokan dan tidak akan melakukannya pada masa depan. Bukan itu sahaja, pihak media masa juga boleh mewujudkan kesedaran dalam kalangan masyarakat tentang penyalahgunaan dadah dan impak negatifnya menerusi internet, surat khabar dan sebagainya. Seterusnya, masyarakat haruslah mewujudkan persekitaran yang kondusif bagi memastikan masyarakat setempat jauh daripada pengaruh dadah. Sebagai contoh, masyarakat boleh bekerjasama untuk melakukan aktiviti-aktiviti sosial seperti sukan, kebudayaan, keagamaan agar orang ramai sama ada penagih dadah sentiasa dapat melakukan hal-hal yang berfaedah, menghilangkan stres dan tidak akan berfikir perkara-perkara yang tidak berfaedah. Dadah, kesannya membinasakan. Jika ternampak aktiviti penyalahgunaan dadah, hubungilah Agensi Anti Dadah Kebangsaan melalui talian hotline AADK atau laman web AADK seperti yang ditunjukkan. Dengan ini, sama-sama kita dapat membina Malaysia yang bebas daripada gejala penyalahgunaan dadah.